Saya Teacher Nulisa dan selamat datang ke channel Teacher Nulisa. Jangan lupa untuk klik subscribe di bawah untuk mendapatkan video pembelajaran sains dan bahasa Inggeris yang lebih menarik di channel ini. Sebelum kita teruskan dengan tajuk tumbuhan ini, mari kita bertiktok sambil belajar. To the beat, sum to the beat, M to the beat, sum to the beat, sum to the beat, bum. Okey, murid-murid, mari kita belajar mengenai bahagian dan ciri-ciri tumbuhan. Ingat, tak semua pokok mempunyai kelapan-lapan ciri tumbuhan yang akan disebutkan. Mari kita belajar mengenai ciri-ciri tersebut. Yang pertama, daun, urat, jejala. Yang kedua, mempunyai daun, urat, selari. Yang ketiga, mempunyai batang yang berkayu. Yang keempat, mempunyai batang yang tidak berkayu. Yang kelima, mempunyai bunga atau berbunga. Yang keenam, tidak mempunyai bunga. Yang ketujuh, mempunyai akar serabut. Dan yang kelapan, mempunyai akar tunjang. Baiklah, seperti yang cikgu ada cakap pada awal video tadi, bahawa tidak kesemua tumbuhan mempunyai kelapan-lapan ciri tersebut. Sebagai seorang saintis yang baik, kita hendaklah sentiasa mempunyai semangat ingin tahu untuk mengetahui persamaan dan perbezaan tumbuhan di dalam kajian kita. Jadi, mari kita bandingkan persamaan dan perbezaan di antara kedua-dua tumbuhan selepas ini. Mari kita lihat ciri-ciri pokok tebu. Pokok tebu berbunga. Pokok tebu juga mempunyai daun, urat, selari. Pokok tebu merupakan sejenis tumbuhan yang mempunyai batang tidak berkayu. Dan akhir sekali, tebu mempunyai akar serabut. Mari kita lihat pula pokok bunga kemunting Cina. Seperti namanya, pokok bunga kemunting Cina mempunyai bunga. Ia mempunyai batang yang berkayu. Ia juga mempunyai daun, urat, jejala. Dan akhir sekali, pokok bunga kemunting Cina mempunyai akar tunjang. Jadi, apakah persamaan dan perbezaan di antara pokok tebu dan pokok bunga kemunting Cina? Ya, pokok tebu dan pokok bunga kemunting Cina mempunyai ciri berbunga. Ciri itu adalah persamaan di antara kedua-dua tumbuhan tersebut. Apakah perbezaan di antara kedua-dua tumbuhan tersebut? Perbezaan adalah daripada ciri daun, batang dan akar. Jadi,
Jangan lupa bina peta minda tersebut di dalam muka surat 36 buku aktiviti sains anda. Jadi, kita telah membanding bezakan pokok tebu dan pokok bunga kemunting Cina. Jadi, sila lihat muka surat 37 buku aktiviti sains anda. Seperti di dalam gambar di sebelah, anda dikehendaki untuk membanding bezakan di antara keempat-empat pokok ini. Jadi, sila masukkan ke dalam jadual dengan betul pokok yang manakah mempunyai daun urat jejala dan pokok manakah yang mempunyai daun urat selari. Dan pokok yang manakah mempunyai akar serabut dan pokok yang manakah mempunyai akar tunjang. Sila lihat gambar-gambar tersebut dengan baik. Jadi, apakah kepentingan bahagian tumbuhan-tumbuhan yang kita telah belajar tadi? Daun adalah untuk membantu pokok itu sendiri membuat makanan. Bahagian bunga adalah bahagian pembiakan dalam sesuatu tumbuhan. Bunga akan bertukar menjadi biji benih ataupun menjadi buah. Batang sesebuah pokok bertugas untuk mengangkut makanan yang dihasilkan ke semua bahagian tumbuhan. Batang juga berfungsi membawa air dan nutrien daripada akar ke semua bahagian lain tumbuhan. Dan akhir sekali, akar merupakan berfungsi sebagai tapak sokongan bagi sebuah pokok dan juga bertugas untuk menyerap air dan nutrien dari tanah. Jadi, kita telah belajar mengenai bahagian-bahagian tumbuhan, ciri-ciri tumbuhan. Kita telah membanding bezakan di antara beberapa tumbuhan dan juga kita telah bercerita mengenai apakah fungsi bahagian-bahagian tumbuhan. Sebelum cikgu menamatkan video ini, cikgu ingin mengucapkan selamat belajar kepada semua murid cikgu sewaktu PKPB ini. Belajar dengan tenang dan juga ceria dan jangan lupa stay safe. Kepada yang belum lagi subscribe kepada channel cikgu, jangan lupa untuk klik button subscribe di bawah untuk sentiasa mendapatkan video pelajaran yang seronok mengenai sains dan bahasa Inggeris. Di satu masa lagi, kita jumpa pada video akan datang. Assalamualaikum. Bye semua.